Uh, selamat pagi hari ini. Bersama uh, bersama dengan kita ialah Dato' Sri Sami Alba, Menteri Dalam Negeri. Uh, ini kunjungan beliau ke, pertama ke Managastar dan ini juga kunjungan beliau pertama ke siri kunjungan ke media-media organisasi. Selamat datang ke da, Managastar, Dato'. Terima kasih. So, mungkin uh, ini peluang yang baik untuk kami untuk menumbal Dato' Sri. Mungkin Dato' Sri boleh jelaskan tentang... <tuh> perjalanan. Dah lima bulan Datuk Seri mengutuai portfolio kementerian negeri. Apakah uh, pembaharuan yang telah dibawa setakat ini di Kementerian berkenaan yang boleh dikongsi bersama? Terima kasih. Saya kira paling penting sekali ialah uh, bila kita bertukar daripada satu tempat ke tempat yang lain. Yang pertamanya ialah kita kena biasakan diri kita dengan tempat yang lain daripada segi Uh, tempat itu sendiri dari segi tanggungjawab dan dari segi personaliti personality yang perlu kita berurusan dengan tapi bagaimanapun saya menganggap saya menjadi menteri dalam negeri di masa-masa dan saat-saat uh, yang paling mencabar dalam sejarah negara kita dari semua aspek sama ada aspek uh, politik aspek uh, perkembangan demokrasi dan kedudukan uh, ekonomi dan dalam ke bidang pembinaan bangsa Malaysia itu sendiri, kalau nak tanya apa yang saya dah uh, lakukan selama 5 bulan saya fikir saya selalunya tak suka untuk mengukur kejayaan ataupun kegagalan saya saya lebih suka Jadi, ianya dibuat penghakiman oleh orang luar daripada saya sendiri atau daripada orang-orang yang mempunyai peluang untuk berurusan dengan saya tapi saya cuba membuat yang terbaik oleh kerana jabatan atau kementerian kerajaan dia mempunyai sejarahnya tersendiri legasinya tradisinya jadi kita kena memahami persekitaran dan melaksanakan peranan dengan sebaik mungkin jadi kalau tengok pada masa ini orang bercakap berkenaan kementerian dalam negeri ini kita ada polis, ada jabatan immigration, ada jabatan pendaftaran negara. Jadi kita bertanggungjawab kalau ambil semuanya daripada orang mula lahir sampai dia mati. Ya. Dia lahir dia kena daftar juga di bawah agensi di kementerian dalam negeri, jabatan pendaftaran negara. Bila dia meninggal pun dia kena daftar juga kita supaya dia punya umur tu uh, tak berterusan dalam daftar seolah-olah dia terus hidup. Tapi satu kementerian yang mempunyai hubungan yang lebih intim dekat dengan rakyat? Dia mempunyai kesan dan impak secara langsung oleh kerana dari segi perkhidmatan kita, kita sentiasa diteliti, dipantau oleh rakyat. Dan di sini media memainkan peranan yang penting sekali kerana apa juga kita buat bukan sesuatu yang boleh kita sembunyi atau boleh kita rahsiakan segala-galanya terdedah kepada maklumat dan pengetahuan umum. Oleh itu saya daripada lebih dekat 3000 kaki tangan dan perwakilan-perwakilan di luar negara dengan perwakilan yang ada di dalam negara kita dalam Kementerian Luar Negeri sekarang saya masuk ke dalam negeri dengan mempunyai 13 agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri dan Uh, kaki tangan seramai 150 ribu mm -hmm. so, Jadi you boleh dapat uh, kejutan budaya Tapi oleh kerana saya menganggap Menteri ni kita uh, bukan uh, seorang kaki tangan Tapi sebenarnya sebagai seorang pengurus Kita punya tugas ialah untuk mengurus secara makro Dan di masa-masa yang perlu, mikro sendiri To be hands on Dengan itu kita dapat memberikan kepuasan kepada rakyat Uh, satu aspek yang diamalkan oleh Yang Mabormat Perdana Menteri Asyikat Keterbukaan Dasar Bagaimana Kementerian Datuk Kementerian Dalam Negeri Cuba bawa bersama Ikat bersama dengan Amalan Keterbukaan Semenjak uh, Yang Mabormat uh, Perdana Menteri kita Allah Allah Mbak Menjadi Perdana Menteri Dia sentiasa mengambil sikap uh, Ketelusan dan keterbukaan Perbincangan secara me meluas. Jadi itu ada dia punya plus dengan minusnya. Pertamanya rakyat mesti memahami apakah uh, tanggungjawab dalam keterbukaan dan kebebasan. Keduanya ialah orang-orang yang menganjurkan kebebasan. Pemain, hmm. the actors, the principal actors di dalam konteks kebebasan sama ada akhbar, kebebasan bergerak, kebebasan parti politik tahu untuk kita hubungkan di antara kebebasan kita untuk melaksanakan apa yang kita fikirkan betul dengan tanggungjawab kita supaya akhirnya kebebasan itu tidak membawa kesan negatif atau memudaratkan kita pada pada kita daripada mula pun kita tidak mempunyai saya tidak mempunyai sikap untuk menguasai kontrol saya punya sikap lebih mengurus dan mengurus ini kalau kita ada kefahaman di antara satu sama lain kita akan tahu garis-garis masing-masing yang di mana tempat kita dan kalau kita tahu tu insyaAllah uh, there will be no breaches each know where their line is and that, that is of course an idealistic situation kan satu situasi yang paling ideal tidak semestinya dalam praktiknya begitu So ada apa-apa dasar pembaruan akan dibawa Datuk dalam memperkukuhkan dasar keterbukaan tu? Ini pembaruan yang akan cuba dikaji ke akan dibawa? Yang apa yang saya buat macam akhbar-akhbar uh, yang minta lesen-lesen termasuk apa parti politik yang dulu tersekat kita lepaskan selaga dan berikan mereka lesen untuk tujuan dan objektif mereka sendiri. Dan begitu juga di dalam kita memainkan peranan dari segi delivery kan, persepsi dan image kita sama ada pasukan polis, diraja Malaysia ataupun uh, jabatan imigrasi atau jabatan-jabatan lain di bawah kementerian. Oleh itu, kita sentiasa mendekati dan mendengar apa komen-komen uh, rakyat. Dan lepas itu kita membuat penyesuaian. Because yang bottom line dia di akhir garis, ialah kita mesti sistem penyampaian kita mesti bagus. Semua so dia boleh mengharapkan lebih banyak dasar kebebasan dalam waktu terdekat. Selepas kata tadi ada media pembangkang dibenarkan. Ada ni new approach yang akan dibawa. Saya menganggap bahawa kebebasan ni tidak ada dia punya hambatan dia. Dia adalah sesuatu yang mempunyai continuity, penerusan. Dia berubah sama ada kita sedar atau tidak sedar yang ada uh, ter, tertakluk kepada suasana dan persekitaran uh, dalaman yang berlaku di sekeliling kita di peringkat rantau dan global. oleh itu sama ada kita sedar atau tidak sedar sebenarnya uh, negara yang mempunyai lesen akhbar yang banyak lebih banyak daripada negara-negara barat mungkin berasaskan perkapita populasi kita dalam Malaysia dan uh, kalau kita tengok muatan uh, dan pengisian berita-berita bebas tapi kadang bila kita bebas kita kata nak bebas lagi nak bebas lagi jadi akhirnya kebebasan itu menjadi sesuatu yang relatif sis eh? perbandingan dan dia orang sekarang tak baca, tak suka pula untuk membaca akhbar-akhbar konvensional akhbar kita dah masuk kepada cyberspace hmm. internet blog jadi kita membuat penyesuaian ada kita tahu dan faham bahawa dalam cyber space ni lebih banyak sifat nilai tanggungjawab eh, memainkan peranan yang penting daripada kita cuba menyekat kita, kita cuba kontrol kita tak mau kontrol kita nak mengurus supaya dia tidak mengakibatkan kesan buruk di atas kita menguruskan kebebasan. So, di kita. pihak sendiri, di pihak Kementerian sendiri dia akan ada kanadung akta yang mengawal digital saya media. Yang sebenarnya hanya pasal dari segi tafsiran di bawah apa tu uh, akta mesin cetak eh, dan print dan nanti print punya ini akta tu. They talk about publication, so it means that other than Multimedia Ministry, Kementerian ini juga mempunyai apa tu uh, kuasa bidang kuasanya. Apa pun juga yang disiarkan, yang diberitakan sama ada dalam media cetak atau media elektronik boleh di datang di bawah apa tu uh, pemantauan Kementerian uh, Dalam Negeri tapi hanya kita sekarang banyak tertumpu kepada soal-soal uh, media cetak dan magazine juga yang benda-benda macam ni yang kita merasa lebih selesa dan bidang ini adalah bidang baru akhirnya saya fikir patut ada pertumpuan yang satu banyak sangat Uh, apa tu power centres eh